7 kes baru COVID-19 dilaporkan sehingga 12 tengah hari ini dan ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia sebanyak 8,904 kes, manakala kes aktif dengan kebolehjangkitan 179 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah dalam sidang media di Putrajaya berkata 179 kes aktif dengan kebolehjangkitan ini sudah diasing dan diberi rawatan. Bagi 7 kes baru yang dilaporkan, 4 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan 3 warga Malaysia dan 1 bukan warga yang berkahwin dengan rakyat Malaysia. Australia dan juga Indonesia. Tiada kes penularan di dalam negara di kalangan bukan warga negara dilaporkan pada hari ini. Kesemua 3 kes penularan dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia dan perincian kes adalah seperti berikut, iaitu ketiga-tiga kes berada di negeri Sabah. Tiada kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU dan tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini.